kerajaan Kakistrosi ini tuan-tuan. Dia panggil kita kleptokrasi. Kita dia kerajaan Kakistrosi. Kakistrosi ni mana tuan-tuan? Kerajaan ni yang tak boleh pakai. Kleptokrasi kerajaan yang rasuah dia kata. Tapi Kakistrosi ni kerajaan tak boleh pakai. Tak apa-apa benda kan. Dia gabung-gabung macam buruk dapat bunga lah. Buruk dapat bunga. Tan Sri Kasi. Datuk Sri Kasidan. Buruk dapat bunga tak apa-apa jenis kan. Tak roti nak buat apa. Tak reti nak buat apa tu sebab bercakap tak apa-apa benda eh. Tak apa-apa dicakap eh. Montori eh cakap. Hai, saya katakan. Saya rasakan kutuk kampung lagi anda bercakap lah. Tu orang putih kau bah, tuan-tuan puan sekalian dalam bahasa manajemennya. People, when you keep quiet, people think you are stupid. But the very moment you open your mouth, you're bloody stupid. Confirm. Confirm you're bloody stupid. Itu sebab saya katakan, tetapi banyak orang memputarbelitkan cakap saya. Saya katakan saya kesian kat Tun Mahathir. Tuan-tuan apa silam? Saya kesian gitu. Dia bos saya lama saya bekerja dengan dia. Saya ahli lembaga pengarah khazanah, ahli bebas. Lama. Dia suka minta pandangan saya sebab dia tahu saya tak ada apa. Saya kata botol AABB. Dua campur dua empat. Tak mana lima dah. Saya buat gitu. Dia sebab dia kadang-kadang dia minta pandangan saya. Saya kesian kat dia. Umur 93 tuan-tuan apa silam? 94. Dah 4 dah. Ha, 94. Patutnya menteri-menteri kabinet dia yang cemerlang. Dia menasihatkan dia. Ini hari ini tuan-tuan macam dia terpaksa bekerja kuat sebab menteri yang semua melaun-melaun belakang. Ha? Menteri Pasola ramai. Tu sebabnya saya kata I'm pity Dr. Sri Mahathir. Tun Dr. Mahathir. Because his cabinet minister full of incompetent ministers. They are all passengers. Saya katakan mereka ini adalah bukan passengers, penumpang saja. Tetapi diputar belit cakap saya, katakan penumpang ini berasaskan kerana dia rujuk kepada bangsa kaum. Tak, saya tak rujuk kepada kaum. Saya rujuk kepada prestasi mereka. They are merely passengers. Dia cuma menjadi penumpang. Tun Mahathir pening kepala. Memang dia pening kepala. Tak botol gaya besok, turun dia besok, dibubar parlimen itu. Itu sebab yang saya katakan, kita mesti bersedia. Bersedia. Pilihan raya tak sampai 4 tahun dah. Tak sedih. Saya tahu atuk kita tu. Dia hati dia koreh tempat selain. Ini yang bercita-cita nak jadi Perdana Menteri besok, kau mati koreng jadi bacang. Ha? Bukan menjaga kan? Macam bacang katung tak jatuh-jatuh. Ha? Tahu bacang katung tak? Bacang buah bacang tak jatuh seri. Tak jatuh-jatuh. Ha, kan? Tu dah koreh kat atas. Itulah yang akan jadi tuan-tuan. Saya tahu sangat atuk kita tu. Dia tak akan bagi. Mau tak mau besok payah-payah benar dibubar parlimen. Ha, jadi kita mesti bersedia. UMNO Barisan Nasional mesti bersedia tuan-tuan. Penyatuan umat merupakan agenda kita. Agenda bersama kita banner supaya kita dapat suatu gabungan kekuatan yang baru. Kita akan buat suatu senario politik yang baru. Ya? Di situ nanti, maka kita pastikan supaya kita akan terus pastikan negara kita terus aman dan damai. Yang para kita, puan sekalian, negara...